Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar? Kita akan membuat latihan dalam buku aktiviti muka surat 121 hingga 122. Mari kita lihat nota perkaitan waktu di dalam buku teks muka surat 47 dan 48. Yang pertama, jam dan menit. Jika kita lihat jarum jam yang pendek ini, sekiranya ia bergerak dari nomor 3 hingga nomor 4, ini bermakna 1 jam. Manakala jarum yang panjang ini ialah jarum menit. Jika ia bergerak dari nomor 12 hingga ke nomor 12 semula sebanyak satu pusingan, ia bermaksud 60 minit. 60 minit bermakna 1 jam. Yang kedua, hari dan jam. Satu pusingan lengkap jarum jam ialah 12 jam, yaitu apabila jarum jam bergerak dari nombor 12 hingga ke nombor 12 semula, ini bermakna 12 jam. Sekiranya jarum jam bergerak dua pusingan, ini bermakna 24 jam. 24 jam bersamaan dengan 1 hari. Mari kita membuat latihan muka surat 121 berkaitan waktu, aktiviti 1, warnakan berkaitan masa yang betul. Soalan A, 60 minit. Adakah 60 minit 1 jam ataupun 2 jam? Ya, sudah tentu 60 minit bersamaan 1 jam. Soalan B, suku jam. Adakah suku jam bersamaan 30 minit atau 15 minit? Ya, sudah tentu suku jam bersamaan 15 minit. Soalan C, setengah jam. Adakah setengah jam bermaksud 40 minit ataupun 30 minit? Setengah jam bermaksud 30 minit. Soalan D, satu hari. Adakah satu hari bersamaan 24 jam ataupun 12 jam? Ya, satu hari bersamaan 24 jam. Soalan E, 12 jam. Adakah 12 jam dua pusingan lengkap ataupun satu pusingan lengkap jarum jam? Ya, 12 jam adalah satu pusingan lengkap jarum jam. Soalan F, 60 minit. Adakah 60 minit satu pusingan lengkap ataupun dua pusingan lengkap jarum menit? Jawabannya, satu pusingan lengkap jarum menit. Kita beralih pula muka surat 122. Selesaikan aktiviti 1, selesaikan masalah. Soalan pertama, Raju siap kerja sekolah pada pukul 8.05 minit malam. Nyatakan waktu itu dalam perkataan. Pukul 8.05 minit malam, kita akan tuliskan dalam perkataan pukul 8.05 minit malam. Soalan kedua, Mona mula mewarna pada pukul 3 petang. Apabila tamat mewarna, jarum menit menunjuk angka 9. Pukul berapakah dia tamat mewarna? Jika kita lihat, jarum jam pendek ini menunjuk angka 3. Ia bermakna pukul 3. Sekiranya jarum panjang ini, yaitu jarum menit, bergerak ke angka 9 seperti ini,
Ini bermaksud pukul 3.45 petang. Soalan ketiga, jam menunjukkan masa sebuah bas tiba di Kuala Lumpur. Pukul berapakah suku jam selepas itu? Kita ketahui suku jam persamaan 15 minit. Oleh itu, selepas 15 minit, ia menunjukkan pukul 12.15. Soalan 4, tugasan kumpulan bermula pada pukul 9 pagi. Tugasan itu tamat selepas 35 minit. Nyatakan waktu tugasan itu tamat. Jika kita lihat jarum jam menunjukkan angka 9, ini adalah pukul 9 pagi. Tugasan tamat selepas 35 minit, maka jarum minit bergerak ke angka 7. Ini bermakna pukul 9.35 pagi. Itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Jika ada sebarang pertanyaan, sila ajukan kepada guru matematik anda. Hingga jumpa lagi.